5 tahun menanti YB, rasa lega tak YB? 5 tahun tu sangat lama itulah. Bila saya fikir balik segala rintangan, cabaran yang bukan sekat saya, ramai lagi yang lalui bersama dengan ugutan, sorokan. Tetapi saya ingat detik pertama apabila saya digertak from the beginning. Ya. Dalam diri saya, kenapa saya tidak rasa takut? Kerana saya tahu saya berada di pihak yang benar. Nak tahu apa pun, nak ugut apa pun, it's okay. Kerana akhirnya saya hanya sekadar kenderaan yang kecil, yang rapuh, yang boleh ditukar pada bila-bila masa. Tapi kenderaan inilah akhirnya memilih jalan untuk mengabdikan diri kepada Malaysia dan rakyatnya. So I do not regret that at all. And I'm not afraid to go through that again. Because in the end it's worth it. Selagi kita dah tahu maklumat hidup yang jelas, mengapa kita berada di sini, mengapa kita lakukan, as long as the objectives are clear, and you have the grit in you to keep on marching forward no matter how painful it gets, insyaAllah all will go well. Dan saya rasa saya betul-betul bersyukur atas Allah SWT kerana memberikan saya peluang untuk diuji sebegini. Ujian ini sedikit sebanyak akan menguatkan saya, iltizam saya, prinsip saya, untuk terus berkhidmat sebaik mungkin untuk melipat gandakan usaha khidmat saya.